Kejayaan anak jati Sarawak yang menempa nama di pesada antarabangsa pasti menjadi kebanggaan bukan sahaja rakyat di negeri ini, malah Malaysia secara amnya. Lebih membanggakan apabila kejayaan itu diiktiraf oleh syarikat gergasi yang terlibat dalam industri otomotif dunia sekaligus melantik empunya diri sebagai pakar muda dalam pembangunan teknologi inovasi. Franklin Lingga Abun, 20 tahun, pelajar tahun ketiga jurusan Mechanical dan Pembuatan Universiti Malaysia Sarawak, terbang ke Austria untuk membentangkan kertas kerja teknologi kenderaan separuh solar kepada BMW pada 22 November lalu. Berasa tercabar dengan kenyataan salah sebuah syarikat peneraju utama dalam kenderaan berkuasa elektrik, Franklin mengambil langkah mengemukakan projek teknologi masa depan kepada BMW. Bergerak atas inisiatif sendiri, Franklin menghantar email kepada BMW dan mendapat maklum balas selepas 3 bulan. Beliau satu-satunya rakyat Malaysia, anak Iban dari Kapit, terpilih bersama dua calon lain dari Korea Selatan dan Jerman. Oh, saya berharap saya pasti di luar sana ramai lagi yang memiliki idea dalam teknologi anak muda terutamanya untuk membangunkan negara dan bangsa. Saya pasti ramai di sana. Dan ianya tidak ada jika saya saja yang difokuskan dalam perkara ini. Dan saya terima kasih kepada yang datang. Bagi Menteri Belia dan Sukan Sarawak, Datuk Snowdan Lawan, Sarawak amat berbangga dengan pencapaian anak muda itu dalam membawa nama Sarawak dan Malaysia di peringkat antarabangsa. Kini Franklin hanya menunggu surat rasmi daripada BMW untuk menandatangani kontrak 10 tahun bersama syarikat otomotif terkenal itu bermula pada tahun 2021 di Munich, Jerman. Surat rasmi daripada BMW kepada beliau untuk beliau kembali lagi ke Munich. Munich tahun depan bulan 3. Bulan 3 untuk menandatangani kontrak dengan BMW officially. Tetapi syaratnya dulu beliau terpaksa menghabiskan pembelajaran di Unimas in Instead, dan akan mula mungkin kontrak dalam tahun 2021. Tahun 2021. Selama 10 tahun. 10 tahun kontrak, hampir 31.